Mesyuarat Jawatankuasa Penyelarasan dan Kawal Selia Pertubuhan-Pertubuhan Bersetuju mewujudkan jawatankuasa kerja bagi menyelaras isu-isu pertinggihan tugas kementerian, jabatan dan agensi bagi pertubuhan berdaftar dengan mereka. Jawatankuasa tersebut juga bagi mewujudkan kerjasama dari segi pertukaran maklumat di antara agensi kerajaan yang mempunyai bidang kuasa mendaftarkan pertubuhan. Pada masa yang sama, libat urus dengan persatuan atau pertubuhan akan terus diperkukuhkan bagi memastikan pengurusan pertubuhan di Malaysia diurus dengan lebih efisien serta mengikut perundangan sedia ada. Keputusan tersebut dibincangkan dalam mesyuarat yang dipengerusikan Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi di Putrajaya. Sehingga kini, sejumlah 110,524 pertubuhan berdaftar telah dikenalpasti di bawah bidang kuasa pelbagai kementerian, jabatan dan agensi.